Hounslow Flea Market terletak di bahagian belakang stesen komuter Hounslow East yang menjual pelbagai produk-produk lama yang tidak lagi dihasilkan, juga menjadi kegilaan pengumpul barang-barang antik. Antara produk yang dijual di sini termasuklah alat-alat elektrik, alat-alat kelengkapan dapur, pakaian dan beberapa barangan antik yang tidak lagi dihasilkan tetapi masih lagi dalam keadaan baik. Hounslow East Flea Market dibuka setiap hari Ahad jam 7 pagi hingga 12 tengah hari. Oh, 15. Yeah. Oh, yeah. I thought they were 5, 10. They were 13.